Allahumma as'alina hi'usawan tu'alaina hi'udha hi'a ya arrahim. Amin. Okey, daripada tu sini, daripada warna hijau ni kita baca. M O P. Okey, tengok tu ni. Ini huruf am. M, betul. Okey, ini huruf am. Betul. Okey, atas sekali. Ini huruf
emosi. Oke, sekarang M untuk apa tadi? M for monkey. Oke, lagi satu. M for mangrove. Ah.
kanan. Jangan cowok-cowok, jangan keluar boy. Nah, itu dalam mangosteen. Jadi kalau tak ada kawan,
Amin.